bos nak set promosi satu? Promosinya ada apa? Telur masin. Macam ni dia kena RM11. Kita rasa dah potong dah. Dah dia crispy juga. Kita try ayam dia dulu. Crispy. Kepapan dia memang jadi. Dia ada rasa. Dah crispy lah ayam goreng ni. Babe. Kuah dia campur tapi dia tak overwhelming rasa dia. Dia rasa memang boleh rasa semua kuah. Walaupun ada 5 kuah campur tapi dia boleh rasa asing-asing. Dia tak masing sangat, dia tak overwhelming. Dia rasa manis pedas. Dia tak pedas sangat. Tak manis tak pedas. Dia just nice. Flavor dia just cukup ya. Lepas tu kopi dia rasa crispy. Kuah ni mau aku rasa kari ya? Macam kari sikit ya. Untuk saya lah. Dia rasa macam kari sikit. Okay, ini set RM9.90. Dia tengah ada promosi. So dalam set ni ada nasi kuning, ada sayur, boleh pilih apa-apa sayur, telur dengan ayam kapitan. Ayam kapitan. So baru RM9.90, siap ada air, boleh pilih sirap ataupun teh or ais. Ni ayam kapitan dia. Sekejap. Ini cukup rasa perapan dalam dia lembut. Kuah ni kita tak minta campur satu jenis kuah. Makan. Rasa dia sedap. Ada macam flavored rice. Ini tu apa?
Tapi dia tak muak. Dia dia tak rasa santan. So, saya kuas satu jenis tu lah cukup. Tak puas saya. Ha, sini rasa pedas sikit. Kalau rebus. Balik tak? Balik naik. Yang ini 90% ada ayam, ada nasi, ada sayur, ada sirap, ada air. Kalau dia lah. Ini gerak rapi. Seksyen 15. 13. Seksyen 13. 2.5. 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 2